Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to channel. So pagi ni Zul akan buat review market recon market cap dan juga sedikit technical analysis untuk tengok ke manakah ke arah pergerakan market untuk hari ni dan result untuk pergerakan hari semalam. So guys, let's go kita ke coin market cap. So inilah coin market cap. So kita tengok review untuk coin market cap dulu, tengok macam mana pergerakan market untuk tempoh satu hari semalam. So kita tengok total market cap berkurangan sebanyak kepada 1.59. So hampir kalau kita tengok sini omong dalam 6.72%. So berkurangan lah. Macam kita tengok semalam pun dalam 1.7 trilion. So pagi ni kita tengok hampir dalam 1.6 trilion lah, which kita kurang dalam 6.72%. Dan kita tengok volume still lagi berkurangan. Dah dalam 2 minggu, minggu lepas dan minggu ni still dalam below 100 lah, below 100 billion dollar, which is kita tengok volume masih berkurangan. Sebab apa? Mostly buyer letak sideways lah. I mean, dia tak banyak masuk ke dalam market, which masih tunggu dan lihat untuk macam manakah pergerakan market. Dan kita tengok dominan meningkat ke 45.2%, which is still lagi di kawasan resistance kita, which is 4.5 tu masih 45% tu adalah di kawasan resistance, which is belum lagi berjaya break ke untuk ke 50%. Dan kita tengok lagi volume dominan increase untuk semalam, increase 1 point macam tu lah. Kalau pagi semalam kita tengok adalah 43%, so ni 45% lah, which is increase sikit, tapi increase pun masih tak banyak, ada 2%, bawah 2%. Sebab apa? Jika masih lagi betul di kawasan resistance tu, sukalah untuk melepasi kawasan resistance tu. Dan kita tengok nanti kat graf. Dan kita tengok keseluruhan harga yang sekarang, kita tengok apa yang dah berlaku untuk tempoh satu hari, 24 hours. Kita tengok BTC drop 3.75%, which is daripada 40k kita hampir ke 38k, which is nanti tu ada satu menarik untuk BTC. So which is very good opportunity untuk buy lagi. Sebab apa? So dia dapat detect satu harga yang murah lah, which is kita akan opportunity dapat harga murah tu maybe mungkin dalam minggu ni ataupun minggu depan. Dan Ethereum dropping balik ke 2.4% ke 5.82%, which is kembali ke kawasan kita punya major support. So macam cakap, sekiranya berada di kawasan support ialah very good untuk position untuk kita buy. Dan juga Binance 350, which is dropping 4.5%. So mostly untuk hari ni bleeding lah, semua bleeding. Kita tengok merah, which is kita tengok siapa yang paling bleeding, paling teruk hari ni, ke 5% untuk Ethereum, dan 5%, 6% untuk Uniswap. Then so mostly yang paling bleeding teruk memang ni lah, Ethereum lah, 5.83% untuk secara overall ni. Dan kita tengok Binance 4.48%, Cardano 1.5. So macam cakap, Cardano very stabil coin, antara 1.5 1.6 dia main price dia. So very good lah, walaupun dengan keadaan market yang downtrend, which is Cardano still bertahan di 1.5. So very good lah untuk bercakap. Cardano adalah salah satu coin yang anda wajib ada untuk long term. And Dogecoin kat RSP masih lagi struggle di kawasan 0.3 dan 0.8. Macam cakap, 0.3 0.8 adalah kawasan punya last support, ataupun inilah antara kata good position untuk buy lah Dogecoin dan XRP, which is recommendkan untuk Dogecoin, XRP dan altcoin lain, which is hold dulu position, kecuali untuk yang coin yang main coin lah, contohnya Ethereum, Binance, Cardano. So anda boleh boleh grab lah peluang sekiranya dapat ke kawasan kawasan good position untuk buy, iaitu kita punya kawasan box support. So anda boleh beli kat situ lah. And then untuk siapa untuk lagi yang menarik ialah contoh Uniswap, antara platform, and then Litecoin, Solana. So bagus untuk beli kalau sekiranya berada di kawasan support. And then Polygon, ada Polygon lah salah satu coin yang lain lah untuk yang Zul recommend beli. Sebab apa? Harga dia masih murah, dalam $1, tak sampai pun $2, which is all time dia lebih pada $1. So sekarang bawah pada $2. So very good untuk kita pegang, untuk buat pegangan long term. So lagi kita pergi ke chart, tengok apa yang dah berlaku untuk pagi ni. So pagi ni macam je kat semalam, kita akan tengok view sikit. Alright, kita tengok apa yang dah berlaku semalam. So macam dekat semalam ada satu yang channel ini. Alright, semalam kita ada channel, ada price target channel tu dah pun buat kat sini, iaitu antara yang biru ni. So measurement sepada high kawasan high channel ke low channel. So kita akan dapatlah kawasan
yang panah biru ni, dan kita akan measure dia daripada point of breaking tu. Point of breaking akan kembali ke kawasan balik kita punya support. So which is kita yang ni kita akan delete dah yang ni, which is tak semak kita punya chart. So kita yang ni delete dulu, ini so yang ini, so which is yang ni pun kita akan delete lah, which is kita tahu price tu akan bergeser, which is apa yang nak tengok sekarang ni. Okay, yang lebih besar lah kita nak monitor ada dua sebenarnya. Yang pertama kita nak tengok yang channel ni, pergerakan price channel ni, adakah dia akan kita nak tengok mana breaking dia. So macam cakap, ini adalah channel, so ini adalah rising channel. So apa rising channel ni akan buat, price adalah inilah pattern bearish, which is price ni adalah more potential untuk break ke bawah. So kalau tengok break ke bawah tu, ke manakah harga price tu, kita tengok macam biasa, kita tarik daripada point ini, point masuk channel ke bottom channel, ada kita measure daripada point of breaking lah. Sekiranya price sampai ke ni dan buat breaking ke bawah, so mostly price target adalah di kawasan ini. So kita tengok apa yang ada kawasan ini, kita akan check. First kali kita akan tengok yang lebih besar, kita akan zoom out sikit. Zoom out sikit, dan kita akan tengok, kita akan tarik Fibonacci. So daripada ni swing low ni ke swing high. So now untuk antara price antara 42 dan 30, ini adalah price yang paling rendah lah. Antara ni, inilah dalam 30. So ini yang paling tinggi adalah 42.4. So which is inilah antara point high, so swing high to swing low, swing low to swing high kita. So which is ini adalah kata kita punya main minor support dan resistance lah. So ini kita dapat untuk nak carikan main support. So ini support kita. So whatever price dalam support ni very good position untuk buy. Sebab apa? Dia bertindih dengan kita punya weekly support. So weekly support macam siapa yang masih baru, ini yang tu draw ni, yang kotak orange yang besar ni, ini adalah weekly support lah. So tengok, jika ada yang inilah very main support dan main resistance untuk atas ni. So yang ni tu delete dulu. So antara dua ni lah main support. So now kita nak tengok main minor support. So main minor support dan resistance kita ada yang ni. Okay, yang tu draw ni, daripada swing low to swing high tu untuk Fibonacci di 0.6 dan 0.7 kita akan draw box lah. So box itu sebagai untuk Fibonacci kita akan panggil itu kawasan golden packet, which is golden packet kita akan panggil untuk Fibonacci sebagai kita punya support. Sekiranya golden packet tu berada di bawah, so kita panggil support. So now kita nak cari main resistance. Main resistance kita macam biasa juga, sama juga tadi, kita tarik swing daripada swing high. Kita pada swing high tu point yang paling rendah. Tu point paling rendah yang kat sini, bukannya ni, kita yang selepas dia. So ini antara ini ataupun ini. So kita boleh ambil lah dua-dua sebab height dia pun sama. So kita ambil swing high, kita akan ambil Fibonacci swing high, swing high to swing low. Kita akan dapat kita punya resistance di atas ni. So which is resistance ni dah pun break. Resistance ni dah pun break sebenarnya. So which is tu akan cari yang lebih tinggi sikit lagi pada tu. So sebelum tu akan tukar dulu lah box color dia. Color purple, color maroon, color purple, which is color purple ya. So let's go ini. So which is dah pun break sebenarnya, which is dah masuk balik. So apa yang nak tengok adalah tu akan cari sedikit lagi yang tinggi lagi. So which is tu akan ambil yang ni, yang atas sikit. So very good yang atas ni. Sebab apa? Kita ada macam satu garisan as minor support, which is kita ada satu touch, dua touch, tiga touch. So very good lah untuk ambil point kita, untuk ambil kita sebagai point untuk kita punya Fibonacci retracement. So kita ambil yang ini kat draw sini. So now kita akan dapat resistance yang lebih tinggi. So sekarang ini adalah kawasan kita punya main minor resistance. So main minor resistance kita akan draw macam ni. So now apa yang Zul expected kan adalah price bermain dalam kawasan ni lah. Kawasan price akan bermain di dalam kawasan ini. Kalau support, minor support dan minor resistance. Tu yang main lah, main minor support. So now kita tengok lah, price tu akan bermain di kawasan ini. So selagi price tak break antara minor support tu, kita akan tengok lah selagi tu price akan boleh main atas bawah dan atas bawah. So let's go. Lepas tu kita tengok apa lagi yang Zul nak tengok. Ini lah satu lagi, Zul akan delete yang ini, minor support ni. So now since kita berada di dalam kawasan channel, so since kita berada di kawasan channel, dan kita nak tengok price berreaksi dengan kita punya ini dulu untuk channel ni. So sekarang apa yang Zul nak tengok adalah
So nak awasi kita punya channel, which is macam tu cerita tadi, price adalah break ke bawah adalah lebih tinggi berbanding break ke atas. Which is kita akan tengok macam mana untuk price sampai ke sini. Hari ni mungkin kita akan tengok untuk tempoh ni, dan malam nanti mungkin kita tengoklah malam atau pagi besok kita tengok macam mana price tu bereaksi untuk trendline ini, trendline channel ni. Sekiranya price break ke bawah tu, which is kita akan dapat good position buy lah di kawasan hampir dalam 34 ke 35k. So which is siapa yang nak buy BTC, sekiranya price sampai ke kawasan ni maybe dalam minggu depan, sekiranya price break bawah lah. Sekiranya price break bawah, kita boleh tunggu kita punya next position buy adalah di kawasan ini antara 34 ke 35k. Now apa yang kena tengok, kalau untuk dollar cost average, so kita ada opportunity untuk masuk di kawasan ini, which is untuk masuk kawasan ni. Kenapa kata kawasan itu good position? Sebab apa? Kita ada satu trendline channel dengan expected price itu akan bermain berbound lah, pimpong dalam kawasan ni, dan berlaku sekali lagi percubaan untuk ke atas. Kena inilah lebih tinggi potential dia untuk break ke atas. Sebab apa? Kita kawasan channel kita masih ni, kalau kita extendkan channel, so probably price itu akan bermain dalam kawasan ni. So, kita akan nampak tu kita punya break kat situ. Which bila break itu kita perlu tengoklah price itu perlu bertahan di kawasan ini buat consolidation dan sebarang pattern akan naik atas lah. Which is itu yang apa yang kita nak tengok lah. Which is macam cakap, ini adalah pattern bearish tu, apa yang cakap boleh lagi break ke bawah. Which is kalau break ke bawah tak ada masalah sebenarnya, sebab kita masih lagi dalam kawasan yang kata tarik tali lah antara bullish dan bearish, antara 42k ke 30k. Macam cakap, sekiranya price gagal untuk break 42, kita akan tengok price tu boleh kembali balik almost ke 30k, ataupun lingkungan inilah yang kita ada minus support tu 34 ke 35k. So apa yang kita boleh buat ready sekarang, kita ada pun dah strategi untuk entry. First, kita ada entry untuk dollar cost average kat sini, which is masuk kat sini dengan expected price sampai kat bawah ni, dan sekiranya kita ada tanda-tanda gagal untuk breakout, kita akan jual. Dan apa yang kita dapat kat atas ni, kita akan buat modal sekiranya price itu break ke bawah balik. Which is sekiranya break ke bawah, point of kita akan monitor lah kat mana point of breaking untuk channel ni, sekiranya price tu nak break ke bawah. So kalau kita tengok price tu break sini, akan point of breaking kat sini, dan sekiranya price tu bound ke atas dan point breaking ke bawah ni, kita akan ubah lah kita punya pattern kat sini, which is still sama juga, masih dalam kawasan 34 ke 30k. So which is itu yang apa kita nak monitor. So sekarang apa yang kita perlu tengok adalah pergerakan market lah. Kita hanya perlu tunggu dan lihat ke mana ke arah pergerakan market dengan expected mengikut channel, sama ada dia akan ikut breakout ke bawah ataupun untuk breakout ke atas. Usually breakout ke atas untuk momentumnya sedikit lemah. Sebab apa? Kalau zoom out, zoom in sikit, kita akan tengok stok RSI kita dah pun oversold. So bila oversold, apa yang akan berlaku di price untuk lebih ke bawah dah sukar lah. So which is apa yang kita expect akan berlaku hari ni. Kemudian sedikit lagi consolidation untuk sini, kemudian kita akan nampak lah sekiranya apa ni kita punya oversold, RSI, stok RSI masih oversold, tu kita akan tengok lah price tu sebenarnya akan berlaku bound dulu ke atas sebelum melakukan breakout ke atas ataupun breakout ke bawah. So which is kat sini bukanlah tempat yang sesuai untuk Bitcoin break ke bawah. Sebab apa? Kita berada di oversold. So which is sukarlah, which is tu expected apa berlaku lah, dia akan bounce sekali lagi, mungkin ke atas sikit, and then sekiranya bounce sampai ini dan kita punya stock RSI naik sampai ke overbought, so probably apa kita tengok, kita akan buat point of breakout di kawasan ni lah, and then ke bawah. So which is tak ada masalah. Aku cakap antara 42 dan 50k adalah kawasan kita. Antara 42 dan 30k adalah kawasan yang bagus lah untuk kita accumulate lebih banyak Bitcoin. So anda boleh beli untuk long term saving, long term untuk kumpul sebanyak mana boleh aset Bitcoin. So apa itulah yang saya buat lah. So kita akan pergi ke dominan sedikit. Kita nak tengok apa yang berlaku di dominan BTC ke dominan BTC. So yang ni kita sama juga di dominan BTC. Dominan ada channel, bisa channel ini meski mengacik, so maybe kita boleh monitor yang trend yang sebelum ni yang tu cakap kurang menarik itu. Ini kita tengok dah pun dia jadilah. Jadi ini channel ni kita panggil falling wedge, rising wedge. Rising wedge ni
dia punya point of breaking juga sama juga ke bawah, sama dengan kita punya channel ni. Dia punya target untuk point of breaking adalah ke bawah juga, which is apa yang akan tengok apa beli sekiranya price breakout ini dan breakout sini, kita tengok pembeli price itu akan kembali balik ke kawasan support di kawasan 43%. So sekiranya berlaku penurunan 40% di dominan, kita akan tengoklah apa yang berlaku di BTC juga akan melakukan breakout ke bawah. So which is apa yang kita dapat data sini, data dominan dengan data di Bitcoin, so very link lah, kita nampak kemungkinan besar price akan breakout ke bawah, which is bila itu kita tak pasti, tapi yang kita boleh monitor sekarang, kita perlu ready untuk membuat pembelian di kawasan 35 dan 34k, which is and still predict sama juga macam kita tak pergerakan price tu tak mengejutkan Zul pun, sebab apa yang berlaku macam cakap, price still lagi bermain di kawasan 42 dan 30k. So rasa itu je untuk BTC. Yang apa yang Zul nampak je tu, so which is kita akan ready lah, kita tengok pergerakan selanjutnya, which is kat sini pun Zul akan update balik sama ada Zul akan buy untuk dollar cost average ataupun tidak, which is Zul punya di Binance still lagi ada. Zul cuma adjust sikit je, adjust di kawasan 37.8 dulu, try untuk dapat slower yang mungkin lah, which is Zul akan monitor secara live lah, which is sekiranya price tu hampir kawasan ni, pembeli Zul akan direct masuk mengenai buy limit ataupun buy market. So untuk opportunity untuk dollar cost average untuk sampai ni, and then dengan hopefully dengan apa yang kita dapat di prospek kat sini, kita akan dapat ni lah, buat sedikit more modal lah, dapat more modal untuk kita punya prepare untuk masuk di kawasan 35 dan 34k. So itu untuk BTC. Kita akan pergi tengok altcoin sedikit. Zul akan tunjukkan coin yang penting je lah, coin yang Zul kata recommendkan untuk anda untuk beli sekiranya anda nak beli coin selain daripada Bitcoin. So now kita nampak inilah Ethereum. So now macam cakap Ethereum ada pattern ini sebelum ni, kita di ascending triangle, which is price nya break ke bawah, tapi price ke bawah hanya 58%, so kita masih ada 42% untuk break ke bawah. So now break ke bawah dan kita ada pattern ini. So pattern ini adalah falling wedge. So falling wedge adalah pattern bullish, so price lebih tertumpu untuk break ke atas. So now price dah pun break ke atas, cuma kita tengok sedikit slow lah gerakannya, dan price yang ini pun gagal untuk break higher high yang ni, higher low yang ni. So which kita tengok momentum tu lebih ke bawah. So now apa yang kita dapat pattern kat sini, mostly apa yang kita akan monitor kita tengok yang ini dan yang ini, which is apa yang kita nak tengok ini adalah sama juga macam pattern ni, adalah pattern descending ascending triangle. So mostly price adalah mau break ke bawah. So mostly apa yang kita tengok sini, so which is siapa yang minat untuk beli Ethereum bolehlah beli di kawasan ini, which is macam cakap, whatever price dalam kawasan box ini adalah good position untuk buy, dan anda perlu ready lagi sekiranya berlaku lagi dip ke bawah. Kita ada last support untuk Ethereum di kawasan 1000 ke 1007, which is kalau sampai kawasan ni Zul pun nak beli banyak lah Ethereum untuk kalau Zul sampai kawasan ni. Sebab apa, ini memang last support. So untuk ROI, return of investment untuk long term very high lah berbanding kawasan ni, which is kawasan ni pun bagus sebab apa, still dalam very good position untuk buy. Sebab apa, kita dalam second last support lah untuk Ethereum. So which is kalau drop lagi bawah ni, which is rasa agak agak rare lah, ataupun agak sukar lah kalau kita dapat harga bawah ni untuk harga sekarang ni, which is memang orang kata memang rezeki lah kalau dapat bawah harga antara $1 ke 100k, $1000 ke $2000, which is very lucky lah kalau kita dapat. Zul pun memang akan borong banyak lah untuk Ethereum, which is apa yang masih belum ada Ethereum, macam Zul dah ada Ethereum, Zul ada beli di kawasan 28-29 dulu, dan sekarang Zul tak belum lagi. Sekiranya price jatuh lagi hampir ke 2000 ni, baru Zul akan top up, which is Zul dah ada position. So kira siapa yang masih belum ada position ke berminat untuk beli Ethereum, anda bolehlah beli sekarang. Sebab apa, price dalam di kawasan box iaitu antara 2000 ke 2500. So this is very good position untuk buy. So untuk pattern ini kita tengok akan price ni bermain di kawasan ni, kita akan monitor juga. So down sampai pun bottom ni, dengan expected price ni akan melakukan sikit bounce lah ke atas, which is dan dia punya percentage untuk break ke atas adalah lebih tinggi, which is macam cakap sekiranya
kita dah sampai sini. Dan kita tengok BTC pun macam cakap, BTC pun untuk BTC untuk price break ke bawah untuk point ni agak mustahil. Sebab apa? Kita stock RSI dah pun overbought, oversold. So which is apa yang expected berlaku, price akan berlaku sikit bounce ke atas, dan apa itu akan efek di Ethereum. Kita tengok Ethereum pun dah sampai di kawasan bottom ni. So which is kita tengok apabila hari ni kita akan tengok sedikit bounce ke atas, mostly untuk sampai test bawah ni. So which is apa saya cakap, apa yang berlaku di altcoin dengan Bitcoin adalah link. Sekiranya Bitcoin jatuh, altcoin pun jatuh. Sekiranya Bitcoin naik, altcoin pun akan naik. Cuma perbezaannya sama ada momentum lah, sama ada naik tinggi ataupun banyak. Which is tak samalah kenaikan, jumlah kenaikan dan penurunan tu. Which is pergerakan ni adalah sama. So itu untuk Ethereum. So apa yang tu nampak. Dan kita tengok BNB ada salah satu coin yang anda boleh masukkan dalam punya portfolio anda. So now apa kita monitor dekat sini. So which is sebelum ni kita monitor head shoulder, kita ada opening descending wedge, opening browning opening wedge. So which is yang ni lah, yang descending punya, which is ni lah price ni pattern ini ialah pattern lebih pattern ni lah lebih untuk bullish pattern, which is break ke atas adalah lebih tinggi. Nah, kita pun dah break, tapi still lagi mencakap volume untuk ni tak support, dan kita masuk di nak turun lagi mungkin tak. Sebab apa? Kita dah pun oversold. So now price di kawasan resistance tu boleh kita akan tengok. Sekiranya BTC naik, kita tengok BNB pun ada sedikit naik. Probably hanyalah bermain di kawasan ni lah, mana resistance dan mana support, which is macam cakap sekarang lebih tertumpu kepada Bitcoin. So altcoin lain akan melakukan pergerakan yang agak tak banyak lah, which is slow je pergerakan dia dalam range yang sikit. So another coin yang lagi untuk long term investment yang lebih murah, which is kita ada Cardano. Cardano, apa yang tu nampak kat sini, kita ada buat satu pattern yang besar lagi, which is sekarang kita ada trend line. Trend line ini down trend line tu, which is kita pun dah breakout. So which is bila breakout, kita expected price akan buat ke atas, which is link dengan kita punya pattern, iaitu ini pattern di ascending triangle, which is price itu akan breakout lebih ke atas. Now kita berada di kawasan bawah ni. So probably apa yang akan berlaku hari ni, pembelian sikit lagi penurunan untuk test dia punya line ni. Kemudian sekiranya BTC bounce ke atas untuk test lagi one more time untuk 42k, kita tengoklah Cardano pun akan melakukan sedikit kenaikan. Which is kenaikan tu banyak atau sedikit itu tak pasti, bergantung kepada kekuatan coin tu. Which is apa yang pasti kita akan ada sedikit rejection dekat sini lah. Which is siapa nak buy Cardano, ini bukanlah good position untuk buy. Sebab good position buy lah di kawasan ini, which is tapi still untuk long term, untuk pemegangan long term tak ada masalah untuk Cardano. Sebab 1.4 berbanding dengan all time dia adalah 2.4, so very good lah. Which is kita tengok dia punya smart contract pun coming soon untuk dalam bulan 8, dalam 7 bulan 8 tak silap tu. So which is bila smart contract release, kita tengoklah price tu mungkin buat kenaikan yang drastik lah untuk Cardano. So which is 1.5, 1.4 ni very still good position sekiranya anda masih belum ada position. So sekiranya anda pun ada position di kawasan atas ini, dan sekiranya anda berminat untuk tambah, which is tak masalah. Macam cakap sekarang untuk beli crypto, jangan fikir pasal value lagi, just fikir untuk grab sebanyak mungkin aset yang anda dapat. So Night adalah Matic price lebih kurang sama dengan Cardano. So Matic adalah, so Cardano dan Matic ataupun kita panggil Polygon ni adalah orang kata pencabar utama untuk Ethereum lah, which is macam kita tahu Ethereum 2.0 dah pun didelaykan untuk delay dia, which is kita akan nampak opportunity untuk Cardano dan Matic lebih cerah untuk melakukan kenaikan ke atas. So which is macam Matic, kita ada trend line yang besar ni, which is masih lagi gagal untuk break down trend line ni. Right, so which is apa yang kita tengok pembeli apa berlaku akan buat sini lah. Price ni ini dah pun break higher low ini. So which is apa kan expected price daripada buat higher low. So buat lower low dan lower low ni akan dah buat higher high yang baru untuk yang ni, dan probably apa kita tengok price tu akan berlaku sini lah. So berlaku higher low, higher high, lower low, higher high, lower low, higher high. So which is trend line menaik lah, which is rasa still lagi boleh. Sebab apa, kita tengok sebelum ni pun memang Matic buat macam tu lah, dia akan turun dengan drastik dan kita naik dan dah turun balik tu boleh ini untuk naik lah, which is ini price target ni probably akan sekiranya BTC lepas 42, kita tengok lah price tu akan balik ke 2.7, which is sekiranya anda beli di kawasan ni untuk long term very good position untuk Matic.
Dan untuk kemilik mati lah, which is mati tu pun tak ada banyak lagi, which is so tunggu sekiranya price sampai di bawah ni, sebab Zul dah ada pegangan di kawasan ni, so which is Zul tak tambah sini tak apa, Zul tunggu sekiranya ada rezeki untuk dapat price di bawah ni, baru Zul akan grab lagi untuk mati. And then another coin yang boleh anda buat lah Polkadot. Okay, Polkadot pun sama juga, antara salah satu penyabar untuk Ethereum. And then price masih sideways lah, which is masih lagi dalam lingkungan good position untuk buy, hampir di kawasan support. Now untuk another lain, kita boleh pergi Solana. Solana pun very good, tapi dia mahal sikit, tapi price untuk position buy ni tak bagus lah. Kita ada channel dan kawasan resistance. So apa yang kita perlu tengokkan, sekiranya BTC melakukan dropping ke 35k, kemungkinan besar kita akan nampak Solana tu boleh sampai balik ke 24. So which is sekiranya sampai kawasan ni, kita boleh lah untuk beli untuk Solana, which is good position untuk buy. So which is sekarang ni bukanlah good position untuk buy. So which is kita perlu tunggu kawasan 44. So sekiranya ada rezeki price jatuh ke bawah, so kita boleh ambil grab opportunity tu untuk beli Solana. So guys, rasa itu je untuk hari ni. Apa yang Zul nak monitor, untuk yang Zul nak tengok ni lah pergerakan Bitcoin untuk hari ni macam mana, which is opportunity kita akan dapat position untuk dollar cost average kat sini, ataupun kita akan tengok yang lebih besar opportunity untuk buy ialah di kawasan 34-35k. So guys, itu saja untuk pagi ni. So jumpa lagi untuk next session di malam hari. So guys, sebelum Zul akhiri, please like, please subscribe untuk tengok lebih banyak video-video Zul daripada Zul untuk menengahi review market dan yang penting lah technical analysis. So guys, jumpa lagi malam nanti. Assalamualaikum. Bye bye. Everybody get your fucking hands up.